Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Berita Pagi edisi Isnin 30 Oktober 2023. Baik, kita mulakan dengan perkembangan ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selamat tiba di Singapura bagi lawatan kerja dua hari sempena sesi pemukiman pemimpin kedua-dua negara. Pesawat khas membawa Perdana Menteri mendarat di kompleks VIP lapangan terbang Changi pada pukul 10 malam tadi. Ketibaan Perdana Menteri disambut Pesuruhjaya Tinggi Singapura ke Malaysia, Vanu Gopala Menon dan Menteri Luar Singapura, Dr. Vivian Balakrishnan. Turut diiringi Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Singapura, Datuk Dr. Azfar Muhammad Mustafa. Dalam rangka lawatannya, Perdana Menteri dijadual mengadakan pertemuan empat mata bersama rakan sejawat Lee Hsien Loong. Satu kenyataan bersama akan dikeluarkan hasil sesi pemukiman dua hala mengenai pelbagai perkara. Turut dijadual kunjungan hormat ke atas Presiden Singapura Baharu, Tharman Shanmugaratnam dan pementerian MOU MITI. Perbincangan dua hala dalam pelbagai perkara berkepentingan bersama selain penyelesaian isu-isu tertunggak. Itu antara tumpuan lawatan kerja dua hari Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Singapura bermula hari ini sempena sesi pemukiman pemimpin-pemimpin Malaysia Singapura edisi ke-10. Perinciannya bersama Azamuddin Hussein. Ya, annual leaders retreat atau sesi pemukiman antara kedua-dua negara ini telah pun tertunda sejak 2019 akibat pandemik. Jadi dalam tempoh itu pastinya ada banyak perkara yang telah pun tertunggak yang perlukan perbincangan semula bagi memberi manfaat kepada Malaysia dan juga Singapura, khususnya dalam aspek ekonomi serta kepentingan rakyat. Pertemuan Datuk Seri Anwar bersama rakan sejawatan Lee Hsien Loong juga bagi menetapkan hala tujuh hubungan bilateral. Sebanyak 8 kementerian dari Malaysia dan Singapura terlibat dalam sesi perbincangan tahunan ini yang dihoskan secara bergilir-gilir sejak 2007. Langkah-langkah yang akan kita laksanakan secara bersama ialah dalam konteks menambah baik lagi dari segi kesaling hubungan ataupun connectivity antara kedua negara. Dan selain daripada itu juga kita turut melihat dalam konteks kerjasama ekonomi dan antara ruang-ruang peluang ekonomi termasuklah dalam bidang renewable energy. Perdana Menteri juga dijangka mengadakan kunjungan hormat ke atas Presiden Singapura Baharu, Tharman Shanmugaratnam. Turut akan dimeterai memorandum persefahaman MOU dalam bidang keusahawanan dan surat sampingan untuk tambah baik peruntukan perjanjian tabung pembangunan perniagaan negara ketiga Malaysia-Singapura. Singapura merupakan rakan dagangan kedua terbesar Malaysia dan begitu juga sebaliknya, Malaysia sebagai rakan dagangan kedua terbesar Singapura dengan menyaksikan peningkatan 37.6% tahun lalu berbanding 2021. Dan di akhir pertemuan ini nanti, kedua-dua pemimpin Datuk Seri Anwar dan Perdana Menteri Lee akan mengeluarkan kenyataan bersama hasil sesi pemukiman ini yang sama-sama kita nantikan. Azam Hussein, Singapura, RTM. Sebanyak 60 daripada 67 projek Point of Presence POP yang dirancang dalam fasa 1 berjaya disiapkan setakat ini melibatkan 6,000 premis menerima perkhidmatan internet jauh lebar berkelajuan tinggi di seluruh Sabah. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil berkata, pelaksanaan fasa seterusnya projek itu di Sabah akan melibatkan 636 kawasan. Dalam masa sama, satu kertas kerja dibuat untuk mengenal pasti masalah seperti kelewatan yang dihadapi semasa pelaksanaan POP fasa 1. Jelas beliau, satu lokasi POP di Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP telah disiapkan melibatkan KKIP Zon Industri 7. Manakala tiga lagi POP sedang disiapkan, dengan keempat-empat POP itu akan menyediakan kemudahan internet berkelajuan tinggi kepada 400 premis di kawasan berkenaan. Bagi kawasan Parlimen Sepagar, 3 POP telah disiapkan dengan sekurang-kurangnya 300 premis sedia untuk dilanggan. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan POP Zon Industri di Kampung Lapasan, Telipok.
Sementara itu, kemudahan peranti Starlink memberi manfaat besar kepada penduduk kampung Langsat Ranau. Peranti tersebut telah siap dipasang sejak 2 bulan lalu, boleh dicapai sehingga jarak 100 meter dengan kelajuan mencecah 200 megabit sesaat. Ini kita lihat sebahagian daripada usaha untuk membantu rakyat terutama di kawasan yang sedang menunggu menara telekomunikasi supaya mereka dapat capaian internet sekarang. Saya difahamkan sebelum ini di sekolah bawah KPM ada menggunakan internet satelit di bawah ConnectMe. Itu di dalam sekolah tapi tak sampai ke sini. Jadi di sini pula nanti dah ada Starlink jadi boleh dimanfaatkan. Kementerian Kewangan MOF menyeru rakyat untuk tidak menjadikan kadar tukaran ringgit Malaysia kepada dolar Amerika Syarikat sebagai penanda aras tahap ekonomi negara ketika ini. Sebaliknya, prestasi ekonomi negara perlu dinilai daripada aspek pertumbuhan ekonomi tahun ini serta kadar pengangguran semasa yang berada pada tahap baik. Datuk Seri Ahmad Maslam berkata, faktor kadar inflasi terkini negara yang telah turun juga menggambarkan ukuran sebenar ekonomi negara yang kukuh. Menurutnya, faktor kadar dana persetuan FFR Amerika Syarikat yang berada pada paras tinggi iaitu 5.5 menyebabkan nilai ringgit jatuh kerana kadar dasar semalaman OPR negara berada pada 3.0. Selain itu, konflik di Timur Tengah serta keadaan semasa ekonomi China menyumbang kepada penyusutan nilai ringgit Malaysia. Subjek baru mengenai keusahawanan dan kewangan perlu diperkenalkan di peringkat sekolah menengah. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslam berkata, ia sebagai langkah mendidik generasi muda memahami bidang tersebut secara berstruktur dan sistematik. Pengenalan subjek tersebut membolehkan pelajar didedahkan untuk terbabit dalam perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS sejak awal. Beliau mengecurkan kurikulum itu diperkenalkan mulai tingkatan 1 hingga 6. Selalu jawapan di Dewan Rakyat hanya menyebut bahawa keusahawanan dan kewangan itu dibuat merentas kurikulum. Itu selalu adalah begitu. Tetapi merentas kurikulum ini tidak berkesan kerana dia sambil lalu. Sambil lalu dalam pelajaran Bahasa Melayu, sambil lalu dalam pelajaran Matematik, sambil lalu dalam pelajaran sains, dia tidak khusus. Tapi kalau ada khusus itu amat-amat bermanfaat. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan penutup Karnival Celik Kewangan Johor 2023 di Kulai Johor. Baik saudara, 3 pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Sungai Petani. Berikutan hujan lebat menyebabkan banjir berlaku di beberapa lokasi semalam. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kuala Muda, Kapten Azhar Ahmad, jumlah penduduk terjejas di PPS berkenaan adalah 110 orang daripada 35 keluarga. Hujan lebat sejak pukul 5.30 petang semalam menyebabkan limpahan selain air pasang besar berlaku yang menyebabkan pintu air ditutup sehingga pukul 1.16 pagi tadi. Proses pemindahan penduduk terjejas dijalankan dengan menggunakan bot penyelamat dan diuruskan pelbagai agensi. Banjir kilat teruk menyebabkan mukim gurun, Sungai Petani dan Sungai Pasir dan Sidam Kiri dinaiki air. Ini pula di Pokok Sena Kedah, seorang lelaki warga Emas maut selepas kereta yang dipandunya dihempap sebatang pokok yang tumbang berikutan hujan lebat. Ketika kejadian, kereta yang dipandu mangsa Ui Bun Khak, 74 tahun dalam perjalanan dari arah Pokok Sena menghala ke arah Naka. Bagaimanapun, ketika tiba di tempat kejadian, dahan pokok tumbang secara tiba-tiba dan menghempap kenderaan mangsa. Baik saudara, teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.